欢迎回来，来跟进国内新冠病毒的疫情进展。截至6月24号中午的12点，我国新增了6宗确诊病例，累计8596宗，2宗境外输入，4宗本土感染，涉及了5个公民。卫生总监呢杜诺西山说，根据当前的趋势，如果民众继续遵守防疫规则，我国有望在7月中达至零确诊目标。Setakat ni masih terkawal dan kes yang kita lihat seharian semakin berkurangan. Dalam tempoh minggu ni pun kita dapat 2 angka dan 1 angka. Semalam pun 1 angka, hari ni pun 1 angka. Dan mungkin dalam tempoh sebulan lagi, kalau kita patuh kepada SOP dan patuh kepada nasihat Kementerian Kesihatan, mungkin kita akan mencapai sifar kes. Jadi itulah matlamat kita.另外，卫生部也分别在首都武吉冕登、雪州乌鲁冷月的公寓以及沙拉越古晋一处工地发现3个新感染群。这3个感染群至今有14人确诊，康复人数新增45人，累计总数已经是达到95.8%。在加护病房的病患已经减少至2人。我国也连续10天没有出现死亡个案，死亡人数维持在121人。